Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar semua pelajar sekalian? Cikgu doakan semua pelajar dalam keadaan sihat sejahtera, dipermudahkan urusan, diberikan kesihatan yang baik, diberikan kekuatan untuk sama-sama kita terus belajar untuk subjek sejarah ini. So, terima kasih pada syukur alhamdulillah pada malam ini cikgu ditemani Daniel dan Fisher. Dan terima kasih kepada pelajar-pelajar yang bersiaran di live chat kita. Ismail awal-awal lagi, okey. Ismail, Deepa, Jason, Muhabbatun, okey. Afifah, Nazarin, okey. So terima kasih pelajar-pelajar yang senantiasa bersama-sama dengan cikgu. Okey, cikgu doakan ini adalah antara usaha awak untuk ke arah kecemerlangan awak. Baik, so malam ni cikgu tak boleh nak berceloteh panjang. Sebab apa? Sebab malam ini tajuk yang sangat panjang, 9 muka surat dalam buku teks. So cikgu cuba permudahkan untuk awak, okey? Dan di samping kita nak ulang kaji sahaja, ya. Baik, kepada para pelajar sekalian, insyaAllah malam ini kita akan membincangkan tajuk 6.3, iaitu usaha menangani ancaman komunis, usaha menangani ancaman komunis. Baik, so jangan lupa subscribe, like dan share dulu channel ini. Semoga ianya bermanfaat, okey, untuk awak nanti. Baik, program kita seperti biasa diinspirasikan oleh Datuk Seri Dr. Samsul Anwar Haji Nasara, iaitu Menteri Tenaga dan Sumber Asli. Okey, insyaAllah. Baik, pelajar sekalian jangan lupa right, nanti kita akan tengok sekejap lagi. So malam ni kita akan tengok objektif kita yang ketiga, menjelaskan usaha-usaha menangani ancaman ancaman komunis. Dan jangan, semalam kita ada okey, Wong Ziking, okey, pemenang kita semalam. Malam ini kita ada seorang lagi, kita tengok siapakah pelajar-pelajar yang bertuah pada malam ini yang akan hadiah, akan menang hadiah pada malam ini, ya. So tunggu sehingga ke akhir siaran kita. Baik, pelajar sekalian, so jangan lupa pelajar-pelajar yang belum memiliki buku mentor books tingkatan 4 dan tingkatan 5 boleh cepat-cepat dapatkan, ya. So di Shopee semua dah ada situ, kertas 1 ada, kertas 2 ada, lepas tu nota ada, kemudian okay, cara menjawab, teknik menjawab dan sebagainya, dan set soalan modul pun kita dah sediakan. So malam ini kalau tingkatan 4 buku mentor, awak boleh tengok pada muka surat 79. Okay, 79. Alright, dan buku teks muka surat 152. Buku teks muka surat 152. Okay, baik. So kita nak terus bersama-sama. Okay, kita bincangkan bersama-sama. Baik, so ini keseluruhan dia. Alright, so malam ini kita akan bincangkan apa itu usaha, bagaimanakah usaha untuk menangani ancaman komunis. Baik, cikgu harap pelajar-pelajar dah bersedia di ruangan live chat. Baik, yang pertama sekali seperti biasa pelajar sekalian, sebelum kita nak mulakan, kita mulakan dengan flashback dulu. Kita recall balik tajuk yang kita pernah belajar sebelum ini. Okey, itu biasa untuk kita mengatasi masalah mudah lupa. Okey, baik pelajar sekalian, soalan cikgu yang pertama. Okey, apakah maksud komunisme? Okey, apakah yang dimaksudkan dengan komunisme? Alright. Alright, silakan pelajar sekalian, sila jawab pada ruangan live chat. Alright, sementara okey, kita malam ni kita sekejap lagi. Yang pertama cikgu minta Fisher respon dulu apakah yang dimaksudkan dengan komunisme? Alright. Alright, kita tunggu pelajar-pelajar yang berada di ruangan live chat untuk respon. Itu je. Cikgu dah bagi hari Selasa itu, okey, cikgu dah bagi perkongsian bagaimana kata kunci dia. Apakah yang dimaksudkan dengan komunisme? Olivia, pahaman yang menjadikan ekonomi dan barang pengguna sebagai milik negara, okey, bahawa segala harta benda adalah milik negara. Ya, terima kasih Ismail. Bagus, dah boleh faham. Pahaman bahawa segala harta benda adalah milik negara, kerajaan. Dah, selesai. Itu saja yang mudah saja, okey. Alright Fisher, rakan kita dah boleh bantu di situ. Okey, kita tengok soalan yang kedua. Baik. Soalan yang kedua, mengapakah British mengisytiharkan darurat? Okey, mengapakah British mengisytiharkan darurat? Okey, disebabkan oleh peristiwa apa? Okey, silakan pelajar-pelajar sekalian. Okey, Fisher boleh bantu rakan-rakan? Okey. Alright, peristiwa komunis membunuh 3 orang pengurus selatan. Ya, di mana tu Fisher? Di Sungai Siput, Perak.
Ya, okey. Peristiwa di mana komunis telah membunuh tiga, okey, tiga orang pengurus Seladan British di Sungai Siput, Perak. Alright, Ismail kata komunis membunuh tiga orang peladang di ladang Airfield. Okey, that's good. Baik, kita terus kepada ulang kaji soalan yang ketiga. Nyatakan empat tindakan komunis untuk menggugat keamanan negara. Empat tindakan komunis untuk menggugat. Maksudnya fakta saja empat. Okey, kalau menyatakan tu maksudnya kita menyatakan empat fakta saja, okey, yang penting. Okey, fakta utamanya. Okey, mungkin Daniel boleh bantu. Okey, Daniel boleh bantu rakan-rakan Daniel. Tengok apakah jawapan dia, apakah tindakan komunis untuk menggugat keamanan negara. Mereka buat apa Daniel? Perang saraf. Perang saraf? Mengacam mengacam keselamatan negara. Ya, yeah, mengancam keselamatan. Selain daripada tu? Perintah perintah berkurung? Itu belum lagi Daniel. Itu belum lagi. Itu tindakan yang kita nak bincang malam ini. Okey, Olivia kata merosakkan infrastruktur. Okey, merosakkan infrastruktur, menyerang pasukan keselamatan. Okey, melumpuhkan ekonomi, mengancam keselamatan penduduk. Okey, Daniel tengok balik Daniel. Tengok balik Daniel. Tengok balik kalau buku mentor books tu, buku teks pun ada Daniel. Tengok empat perkara tindakan komunis tu. Muka surat, kalau mentor books muka surat 78. 78. Tengok soalan. Hati-hati dengan soalan ni. Empat tindakan komunis. Alright, terima kasih. Okey, mengancam keselamatan. Okey, alright. Merosakkan infrastruktur rata benda. Alright. Baik, kita tengok soalan yang keempat. Apakah tindakan sabotaj? Okey, dalam empat tadi Daniel, apakah tindakan sabotaj komunis terhadap kemudahan infrastruktur? Mereka buat apa? Komunis buat apa terhadap kemudahan infrastruktur? Okey. Alright. Dia buat apa tu? Dalam empat tu cukup ambil satu saja. Okey, apakah tindakan mereka dalam merosakkan kemudahan infrastruktur? Dapat? Daniel dapat tak? Dapat rosakkan kereta api. Okey, jalan kereta api. Lagi? Mengebom. Mengebom apa tu? Ladasan. Ladasan kereta api kan. Okey, selain daripada tu? Merosakkan paip air. Merosakkan paip air. Selain daripada tu? Selain daripada tu? Fisher boleh bantu Fisher? Fisher bantu Fisher? Merosakkan kemudahan telefon dan telegraf. Okey, baik. Lagi? Menyerang kerja awam. Alright, okey. Itu antaranya lah. Terima kasih. Mengebom, okey. Tan Pik San. Okey, mengebom, merosakkan dan mengalihkan landasan kereta api. Daniel, cek balik Daniel muka surat 78 tu ada. Okey, buku mentor muka surat 78. Menyerang pekerja, menjalankan pekerja, penyelenggaraan, ya, merosakkan paip air, mensabotaj kemudahan telefon dan telegraf. Okey, yang terakhir. Mengapa komunis menyerang pasukan keselamatan? Mengapa mengapa komunis menyerang pasukan keselamatan? Daniel, tak nampak muka awak Daniel. Nampak bahu saja Daniel. Okey. Silakan. Daniel, boleh cari jawapan ya? Ingat lagi tak Daniel? Mengapakah komunis menyerang pasukan keselamatan? Dekat mana tu jawapan dia? Menunjukkan, okey, Olivia kata. Okey, Daniel boleh bantu Daniel? Mata dan menyerang polis. Apa dia? Menyetuskan menyetuskan huru-hara bagi menunjukkan kekalan kerajaan keselamatan rakyat. Ya, mencetuskan huru-hara bagi menunjukkan kegagalan kerajaan melindungi keselamatan rakyat. Okey, habis. Okey, ini sepintas lalu saja. Okey, ni so cikgu recall balik, revise balik tentang kait tu cikgu terangkan kat awak kan, lima buah negara yang sehingga hari ini yang menggambarkan pemerintahan komunis, iaitu Cuba, Korea Utara, Vietnam, Laos dan China, ya. Baik.
So pelajar sekalian, kita nak ambil soalan yang pertama. Dah lama kita tak buat Mentimeter ya. Dah lama kita tak buat Mentimeter. Okey, pertama sekali pelajar sekalian, cikgu minta pelajar pergi ke Mentimeter sekarang. Okey, pergi ke menti.com, typekan dekat Google awak, okey, Google ke Yahoo ke, pergi ke menti.com, masukkan kod ini 89173668. Soalan cikgu, cikgu terus tanya saja. Okey, senaraikan 9. 9 saja, senaraikan 9. Okey, usaha menangani ancaman komunis. Senaraikan fakta utama saja dulu. 9, okey, usaha kerajaan dalam menangani ancaman komunis. Okey, silakan pelajar sekalian. Okey, pergi ke menti.com, typekan kat situ ya. Alright. Okey. Alright. Siapa yang belum dapat tu? Okey, masukkan kod kat sini ya. Okey, 89873668. Okey, kod dia 89173668. Okey, silakan. Senaraikan 9 usaha, usaha menangani ancaman komunis. Silakan. Okey. Senaraikan, type pada ruangan live, okey, ruangan menti.com eh. Nanti kenapa nanti daripada sini cikgu akan scrap. Okey, snap dan cikgu hantar dalam grup nanti. Ini hasil daripada perbincangan kita lah pada malam ini ya. Okey, silakan pelajar sekalian. Okey, perang saraf, thank you. Okey, silakan lagi. Awak boleh masuk 2-3 kali. Yang 4-3 kali rasanya cikgu boleh apa benarkan awak. Okey, selain pada perang saraf buat apa lagi? Okey, tawaran pengampunan, kuatkuasakan undang-undang darurat, pendaftaran kad pengenalan. That's good. Okey, baru 2 orang respon. Yang lain, silakan, silakan. Okey. That's good. Selain daripada itu pelajar sekalian, senaraikan usaha menangani ancaman komunis. Kampung Baru, okey. Okey, selain daripada itu. Okey. Semua ada 9 ya, perintah berkurung, rundingan baling, kempen. Okey. Lagi apa dia lagi? Alright, penguatkuasaan undang-undang. Alright. Okey, semua ada 9 eh. Nak tambah sikit-sikit tu boleh. Okey, Kampung Baru kempen. Alright. Okey, kita tengok eh. Kalau soalan jawapan awak tu semakin membesar, maksudnya itulah jawapannya. Kuatkuasakan undang-undang darurat. Okey. Okey, kad pengenalan. Okey, terima kasih. Dah makin ramai yang boleh masuk ya. Eh. Okey, kad pengenalan, Kampung Baru. Okey, that's good. Pemerkasaan pasukan keselamatan. Okey. Okey, kita tengok rancangan BRICS. Ha, rancangan BRICS. Amal yang bagi ya, rancangan BRICS. Okey, silakan. Ada sikit lagi pelajar sekalian. Okey, that's good. Nah, ini yang kita nak ni sebenarnya. Okey, so kita bugarkan dulu. Kita cari dulu idea. Sekejap lagi baru senang kita ulang kaji ataupun kita belajar. Alright. Okey, pengisytiharan darurat. Okey, okey. Di sini pelajar sekalian kita boleh rumuskan eh. Okey. Dapat ya? Eh? Alright. So kita bagi sikit lagi untuk rakan-rakan kita respon. Okey, pendaftaran kad pengenalan lebih kurang ya. Eh? So kita ada nak 9 saja. So yang paling utama di sini cikgu nampak rancangan BRICS. Okey, perang saraf eh, rundingan baling, tawaran pengampunan, perintah berkurung. Mungkin sekejap lagi cikgu akan minta Fisher. Fisher buat rumusan ya, rumusan tentang apakah dapatan daripada okey, daripada rakan-rakan awak lebih kurang 30 orang yang telah komen tentang aktiviti ini. So paling kurang pelajar sekalian kita dapatkan 9 ini. 9 ini ya. Dia ada 9 muka surat dan 9 fakta utama yang paling penting sekali pelajar kuasai. Okey, ada kawasan hitam, kawasan putih ya. Baik. Okey, terima kasih pelajar sekalian atas respon. Alright, so kita sambung balik. Okey, Fisher. Boleh eh? Alright, Fisher. Boleh rumuskan balik Fisher? Okey, apakah okey, contoh cikgu bagi di sini Fisher. Okey. Alright, silakan Fisher. Kalau boleh senaraikan balik apakah dapatan, rumuskan balik apakah dapatan yang awak dapat daripada 9 usaha untuk menangani ancaman komunis. Okey, silakan Fisher. Kuatkuasakan undang-undang darurat. That's good. Pemerkasaan untuk pasukan keselamatan. That's good. Dan kita pendaftaran kad pengenalan. Okey, kad pengenalan. Rancangan BRICS, tawaran pengampunan, kempen yeah, perang rakyat melawan penjahat, perintah berkurung, perang saraf dan terakhir rundingan baling. Alright. Okey, berakhir dengan rundingan baling. Baik. Pelajar sekalian, cikgu bagi tips kepada awak. Okey, cikgu bagi tips. Okey, ini cikgu bagi sedikit panduan awak.
ini pelajar sekalian, ini panduan untuk kita menjawab secara analytical. Maksudnya kepada pelajar-pelajar yang lemah cara menjawab, mengingat, so kita boleh jawab paling kurang paling kurang ingatlah 9 fakta ini. Okey, ini contoh jawapan secara analytical. Maksudnya analytical tu macam mana? Pelajar hanya memberikan jawapan secara menyenaraikan fakta-fakta sahaja. Manakala satu lagi adalah panduan menjawab secara holistik. Holistik ni macam mana? So dia ada fakta, dia ada huraian, ada mungkin ada huraian lanjut kan? Itu antara contohnya. Ada inference dan sebagainya. Ini contoh, ini contoh soalan fakta kan? So contoh pelajar sekian. Cuba tengok, pelajar tengok yang pertama tu F1. Cikgu hanya ambil F1 je. Kuat kuasakan undang-undang darurat. Huraian yang pertama, tahan sesiapa saja yang terlibat dengan komunis. Huraian yang kedua, hukuman berat kepada sesiapa yang bantu komunis. Okay. Huraian yang ketiga, ketatkan undang-undang senjata api. Kelima, geledah rumah kediaman. Keenam, wujudkan kampung baru. Ketujuh, haramkan PKM. Okay. Kelapan, tangkap pemimpin radikal. Contohnya, Ahmad Bustamam. Dah. Okay, so di sini pelajar sekalian, cikgu dah bagi ada dua pencerahan panduan teknik kemahiran kepada pelajar-pelajar calon-calon SPM 2022 dan 2021 untuk menjawab soalan SPM. Ada dua pattern saja jawapan. Satu secara analytical, satu lagi secara holistik. Sama juga, kalau kita buat kebat, inilah panduan dia pelajar sekalian. So cikgu harap pelajar dah jelas sikit, cikgu bagi tips sedikit kepada pelajar. Okay, baik, selesai. Baik, pelajar sekalian, okay, so kita nak, cikgu nak bermain dulu dengan pelajar untuk soalan kertas satu. Ni pun ada banyak, ada 16 soalan. Ada 16 soalan. Okay, jom kita kena laju sedikit. Baik, usaha menangani ancaman komunis. Alright, soalan yang pertama pelajar sekalian. Alright, apakah matlamat tindakan British? Okay, apakah matlamat tindakan British tersebut? Okay, rancangan BRICS, tawaran pengampunan. Okay, apakah matlamat dia pelajar sekalian? Alright, mengapakah, okay, dibuat rancangan BRICS dan tawaran pengampunan. Adakah kukuhkan kuasa politik, mengekang ancaman komunis, mericinkan pentadbiran negara, menghapuskan pemberontakan rakyat? Okay, Faizatul Akmal, Mohabbatun B, Alisa, okay, Kabana, okay, Alif, Izzati Syafika, Jensen, Nurul Izzah. Okay, cikgu menanti pelajar-pelajar, mana sekolah pelajar, sekolah cikgu ni eh. Okay. Alright, terima kasih pelajar-pelajar sekalian. Okay, terima kasih. Okay. A, mengukuhkan kuasa politik, mengekang ancaman komunis. B, baik, kita tengok soalan yang kedua. Kita tengok soalan yang kedua. Bagaimanakah British mengekang ideologi komunis di tanah Melayu? Bagaimanakah British mengekang ideologi komunis di tanah Melayu? Adakah mengadakan perang saraf? Adakah menawarkan jawatan? Adakah mengawal media massa? Adakah, okey, melaksanakan perintah berkurung? Silakan. Okey, silakan pelajar sekalian. Okey, link, okey. Liu Ziking malam ni tak ada. Okey, mungkin dia ada kelas eh. Okey, ada B, okey, B. Baik, perang saraf, kalau B, perang saraf dan perintah berkurung. Okey. Baik, Harish Kumar, terima kasih. Okey, Alia Maisara, okey, terima kasih Ismail eh. Baik, pelajar sekalian. Okey, habis. Kita tengok soalan yang ketiga. Apakah undang-undang yang dilaksanakan oleh British di bawah undang-undang darurat? Okey. Apakah yang dilaksanakan oleh British di bawah undang-undang darurat? Okey. Adakah melindungi pegawai barat? Okey. Melindungi pegawai barat. Adakah menangkap pemimpin radikal? Adakah memindahkan penduduk? Adakah menahan imigran Cina? Silakan, pelajar sekalian. Okey, Jensen Junis. Perang Sarawak, okey, perintah berkurung. C, ya, yeah, link. Alright, Harish Kumar. Ismail, okey, baik. Alright, terima kasih. Okey, terima kasih ya. Mostly dapat jawab C, ya, yeah. 2 dan 3. Tahniah, tepat. Okey, tengok soalan yang keempat. Okey, keempat. Apakah tujuan pasukan berikut diwujudkan? Apakah tujuan pasukan berikut diwujudkan? Home Guard, Special Constable. Okay, Home Guard dan Special Constable. Adakah melindungi pegawai British? Adakah membanteras kegiatan komunis? Adakah meningkatkan taraf hidup rakyat? Adakah memulihkan ekonomi tanah Melayu? Okay, silakan.
Okay, Mosli boleh jawab eh. Biik, Kalpana Gunalan, Afifah, terima kasih. Nazri, Janison Alia, Yangzi. Alright, terima kasih. Okay, soalan yang kelima. Mengapakah pertubuhan-pertubuhan berikut diharamkan? Eh? Mengapakah pertubuhan-pertubuhan berikut diharamkan di bawah undang-undang darurat? Okay, okay. Awas, peta. Eh? Alright, silakan. Silakan belajar silat. Adakah pertubuhan tersebut menyokong, nampak kan, kemahiran cikgu buat kertas satu? Ingat, tukarkan setiap kata tugas kertas satu tu menggunakan perkataan adakah. Adakah menyokong British? Adakah berpahaman radikal? Adakah menentang Jepun? Adakah menuntut kemerdekaan? Okey, ahli masalah kata B, Atirah, Aizuddin, okey, Ismail. Alright. So jawapannya berfahaman radikal. Okey, terima kasih. Baik, soalan yang ke-6. Gambar berikut menunjukkan pasukan cawangan khas sedang berbincang. Apakah strategi yang digunakan oleh pasukan tersebut bagi membantras ancaman komunis di tanah Melayu? Okey, apakah strategi yang digunakan oleh pasukan tersebut bagi membantras ancaman komunis? Adakah menyerang hendap? Adakah membuat perjanjian? Adakah menyusup dalam organisasi? Adakah menyekat bantuan makanan? Alright, silakan. Ha, kita tengok jawapan dia. Ha, jawapan dia macam ni sikit. Eh. Ha, kita tengok. Ha, mungkin cikgu rasa ramai yang salah ni. Okay. Faizatul Akmar kata, okay, C, menyusup dalam organisasi. Okay, Olivia kata C juga, menyusup dalam organisasi. Arisa, C. Harish Kumar, C. Atirah, okay. Fisher, what's your answer, Fisher? C, menyusup dalam organisasi. Alright, thank you, Fisher. Alright. Okay, right. Soalan yang berikutnya. Mengapakah British menubuhkan pasukan keselamatan berikut? Cawangan khas dan polis wanita. Mengapakah British menubuhkan pasukan keselamatan, okay, cawangan khas dan polis wanita? Adakah membentuk ancaman komunis? Adakah melindungi penduduk tempatan? Okay, adakah mendapatkan kemerdekaan negara ataupun menghapuskan jenayah di bandar? Alright. Okay, silakan pelajar sekalian. Daniel, kalau Daniel, apa jawapan Daniel kalau ini soalan nombor 7? Ayam. Oh, ayam eh. Alright. Okay, yang Z, B. Okay, ha. Alright, Muhabbatun Nisa. Okay. Alright. So, membendung ancaman komunis eh. Baik. Okay, kita tengok soalan yang ke-8. Alright. Bagaimanakah pasukan berikut membantras ancaman komunis, iaitu pasukan Senoi Prague? Okay. Bagaimana pasukan Senoi Prague membantu membantras ancaman komunis? Adakah menjadi mata dan telinga kerajaan? Adakah menggunakan kaedah gerila? Adakah memerangi anggota komunis di hutan? Adakah mengesan tempat persembunyian? Okey, silakan pelajar sekalian. Okey, nanti kita tengok secara detailnya, okey, tentang peranan pasukan Senoi Prague ni. Okey, silakan. Okey, jawab D. Okey, alright, mengesan tempat persembunyian. Okey, P tu sembunyi kan? Persembunyian. Senoi Prague SP itu tempat persembunyian, persembunyi. Okey. Baik, nombor 9. Apakah iktibar pengajaran daripada peristiwa pemberontakan komunis di negara kita? Apakah pengajaran yang kita boleh ambil daripada itu? Adakah berwaspada dengan negara luar? Adakah bersatu menghadapi ancaman? Adakah berhati-hati memilih pemimpin? Adakah bersikap terbuka menerima ideologi luar? Alright. Okay, silakan pelajar sekalian. Alright, ada yang jawab B. Okay, Fisher, what's your answer, Fisher? B, bersatu menghadapi ancaman. Ya, terima kasih ya. Okay, tepat B ya. Baik, soalan ke-10. Baik. Maklumat berikut berkaitan dengan pasukan keselamatan. Maklumat berikut berkaitan dengan pasukan keselamatan iaitu dianggotai oleh 17,000 anggota. Tugas dia mempertahankan kampung dan bandar. Pasukan keselamatan tersebut ialah silakan pelajar sekalian, apakah pasukan tersebut yang dianggotai oleh 17,000 anggota? Silakan. Adakah Senoi Prague, adakah
Home Guard, adakah Auxiliary Police, adakah Sarawak Rangers? Alright. Ada kata Home Guard. Alright. Daniel, apa jawapan awak, Daniel? Kecil. Hah? Apa dia? Apa dia, Daniel? Si apa dia? Si auxiliary, auxiliary please, auxiliary please. Okay. Baik, so kita tengok soalan yang berikutnya. Kita ada sikit lagi ya. Baik, gambar berikut merujuk kepada pasukan keselamatan yang ditubuhkan British. Okay, ini adalah pasukan keselamatan yang ditubuhkan oleh British. Baik, apakah tugas pasukan tersebut? Itu pasukan Home Guard. Apakah peranan dia? Apakah peranan pasukan Home Guard? Silakan. Adakah menjejak persembunyian pengganas? Adakah mempertahankan bandar dan kampung? Adakah membuat rondaan di pinggir hutan? Adakah menyekat pergerakan bekalan makanan? Alright, ada kata D, Deepa kata D, Deepa. Ada B, ada B, B apa? Mempertahankan bandar dan kampung. Baik, okay, Izzatul Ayuni, okay, Ayuni kata C, terima kasih. Okay, Alim Masara D, okay. Baik, so jawapannya apa dia? Fisher, apa jawapan awak Fisher? Tidak, menyekat pergerakan bekalan. Ya, menyekat pergerakan bekalan, makanan, ubat-ubatan kan daripada jatuh kan kepada tangan komunis. Okey, soalan yang berikutnya. Maklumat berikut merujuk kepada tindakan yang diambil oleh British di Tanah Melayu, itu penggunaan kad pengenalan. Apakah tujuan langkah tersebut? Mengapakah British memperkenalkan penggunaan kad pengenalan? Okey, silakan pelajar sekalian. Apakah tujuan British memperkenalkan penggunaan kad pengenalan? Silakan. Alright, adakah mengawal pergerakan penduduk? Adakah mengasingkan penduduk mengikut kaum? Adakah melindungi penduduk tempatan? Adakah mengiktiraf mengiktiraf rakyat imigran? Okay. So, okay, Ayuni kata apa? Okay, Ismail kata A ya, Liu Jason. Okay, so apa jawapan dia? A ya, mengawal pergerakan penduduk. Okay, kita ada sikit lagi soalan. Apakah sumbangan Sir Harold Roden Briggs? Apakah sumbangan Sir Harold Roden Briggs? Okey, adakah memperkenalkan tanaman komersial? Adakah membanteras kegiatan komunis? Adakah membangunkan kawasan pedalaman? Adakah membawa masuk imigran asing? Okey, silakan. Ini, yang ni pun Fisher dah terangkan di awal-awal tadi kan tentang peranan dia, sumbangan dia kan, ada rancangan dia. Okay, alright, so B ya, okay, rancangan BRICS. Okay, membangun, okay, membanteras kegiatan komunis. Okay, bukan typo tu, okay, silap-silap ke cikgu tu, okay. Baik, kita tengok jawapannya B, Baik, soalan 14, maklumat berikut berkaitan dengan gerakan komunis di Tanah Melayu. Okay, maklumat berikut berkaitan dengan gerakan komunis di Tanah Melayu. Okay. X, membekalkan makanan dan wang, bergerak tanpa senjata api. Bergerak tanpa senjata api. Apakah X? Adakah AMCJA? Adakah Min UN? Adakah Parti Komunis Malaya? Adakah Angkatan Wanita Sedar? Okey, silakan pelajar sekalian. Okey, bekalkan bekalan makanan, bergerak tanpa senjata api. Okay, silakan. Okay, Diva B, Ismail Min Yuan. Alright. Okay, Harish Kumar A, A. Alright, A. Okay, so jawapan dia Min Yuan ya. Baik, ada dua lagi soalan. Okay, panjang ni. Langkah perintah berkuru merupakan antara tindakan yang diambil oleh British di Tanah Melayu. Apakah rasional tindakan tersebut? Apakah rasional tindakan tersebut? Okay, mengapa British nak melaksanakan perintah berkurung? Adakah melicinkan operasi memburu komunis? Adakah memastikan keselamatan orang awam? Adakah melindungi kepentingan penjajah? Adakah menyekat hubungan penduduk dengan komunis? Okay, silakan. Okay, terima kasih pelajar-pelajar yang aktif menjawab di ruangan live chat. Okay,
Okay, kita ada 65 orang pada malam ini. Terima kasih atas respon yang baik. Okay, Fisher, apa jawapannya Fisher? B, melincingkan operasi memprovok komunis dan menyekat hubungan penduduk dengan komunis. Alright, okay. Alright, B ya. Yeah. Okay, okay, B ya. Yeah. Okay, melincingkan operasi memburu komunis, menyekat hubungan ya penduduk dengan komunis. Dan soalan yang terakhir untuk kita, British melancarkan perang saraf bagi menangani ancaman komunis di tanah Melayu. Bagaimana langkah tersebut dilaksanakan? Bagaimana, okay, bagaimanakah okay, perang saraf dilaksanakan? Okay, bagi menangani ancaman komunis di tanah Melayu, silakan. Adakah melanggar melonggarkan syarat kerakyatan? Adakah menawarkan hadiah wang tunai? Adakah memberikan tawaran pengampunan? Adakah melaksanakan perintah berkurung? Alright, silakan. Okay. Apa jawapan dia tu? Ada A, okay. Ha, so apa jawapannya? Okay. Tawaran pengampunan, ya. Yeah. Okay. Alright. Baik. So habis. Okay, baik pelajar sekalian. Pelajar sekalian. Okay, cuba tengok tu balik ya. So dia ada gangguan sedikit. Okay. Bukan gangguan apa, dia pengganggu, longgarkan. Okay, kalau kita tengok kat sini kan, kutens. Alright, dekat situ. Kalau kita tengok balik ya. Sekejap ya, cikgu tunjukkan kat awak. Okey, dia keliru sikit. Macam melonggarkan tu ada sebenarnya jawapan, pilihan jawapan tu sebenarnya kat situ eh. Okey, tak apa. Alright. Okey, baik. Pelajar sekalian, jom. Tak apa. Nanti cikgu betulkan sikit yang tu eh. Dua soalan tu. Okey, yang sebenarnya jawapan di sini melonggarkan syarat kerakyatan tu. Okey, kerakyatan, kewarganegaraan kan. Dia kerakyatan, kewarganegaraan. Kerakyatan, kewarganegaraan. So, yang lebih tepat ialah 2 dan 3 ya. Alright. Okey. Baik. Okey, baik pelajar sekalian. Jom kita bincangkan tajuk perbincangan kita. Okey, aktiviti yang cikgu nak buat seterusnya. Kita ada setengah jam lagi ya. Aktiviti right or left. Apa itu aktiviti right or left? Senang je. Cikgu, satu pun betul kan? Okey, dia sepatutnya cikgu punya distraktor tu sepatutnya cikgu kena ubah. Sepatutnya kewarga dia cikgu bagi kerakyatan, sepatutnya cikgu kena ubah sikit. Yang paling tepat sepatutnya distraktor nombor satu tu bukanlah distraktor yang baik eh. Sepatutnya dia boleh dimasukkan sebagai jawapan juga. Okey, tak apa, no problem. Itu sebagai panduan saja. Okey. So, kalau jajah eh, cikgu tunjuk balik eh. Contoh tadi kan, contoh melonggarkan syarat kewarganegaraan. Di sini cikgu bagi syarat kerakyatan. Okey, sebab tu cikgu tak bagi dekat satu. Cikgu bagi 2 dan 3. Okey, alright. Okey, kewarganegaraan, kerakyatan tu lebih kurang sama je kan. So mungkin ada kesilapan sedikit di situ eh. Okey, tak apa. Okey, pelajar sekalian. Alright, so kita tengok untuk soalan ni yang berikutnya, aktiviti yang berikutnya, cikgu nampak aktiviti right or left. Okay, senang je aktiviti right or left ni. Contoh, kalau jawapannya betul sekejap lagi, pelajar yang berada di ruangan live chat, awak tulis right saja, tulis R saja ataupun right, typekan right. Kalau salah, awak tulis left. So, cikgu akan tanya sekejap lagi, kenapa awak pilih right, kenapa pilih left. Dan Fisher dan Daniel akan membantu awak sekejap lagi kan, kenapa mereka... Okay, kita tengok kenapa, adakah Daniel nak pilih right, adakah Fisher nak pilih left ke, dan kita tengok kenapa mereka buat situasi berkenaan, kenapa pilih jawapan berkenaan. Okay, sama juga lah kalau di sekolah sebenarnya aktiviti yang sangat seronok untuk kita buat. Ismail, tak, sepatutnya dalam exam satu je, itu kesilapan teknikal. Okay, baik. Okay, pelajar sekalian, sebab alright, so kita buat dulu aktiviti ni ya. Baik pelajar sekalian. Okey, kita tengok aktiviti yang ini. Alright. So, dah ready ya? Eh? So, kalau betul, awak tulis right. Kalau salah, tulis left. Dan sejak ini juga katanya, kenapa awak pilih right, kenapa pilih left. Baik, kita tengok soalan ni yang pertama. Oh, baik. Usaha menangani ancaman komunis. Baik. Dengan kuat kuasakan undang-undang darurat. Usaha menangani ancaman komunis dengan kuat kuasakan undang-undang darurat. Okey, right or left? Silakan pelajar sekalian. Ini senang je kan? Tadi kita dah jawab tadi.
Okay, ni aktiviti saja kita nak buat. Aktiviti dia right or left. Silakan. Okay. Right. Okay. Fisher, boleh bantu rakan-rakan Fisher? Boleh bagi sedikit penjelasan? Sebenarnya tadi pun cikgu dah bagi dah penjelasan. Awal-awal tadi pun Fisher terangkan balik saja. Okay. Contoh jawapannya right. Okay. Ini contoh Fisher. Okay. Silakan Fisher. Terangkan kembali kepada rakan-rakan. Permudahkan saja Fisher. Silakan. Dengan mengukasakan undang-undang darurat, kita memberi hukuman berat kepada sesiapa yang bantu komunis. Kita menangkap sesiapa yang bantu komunis dan kita ada mengujukan kampung baru, kita mengadakan perintah berkurun dan kita mengetahkan undang-undang senjata api, mengharamkan PKN dan parti politik yang berfahaman politik itu, berfahaman radikal, dan kita menangkap pemimpin yang yang berfahaman radikal juga seperti Ahmad Bustamah. Amat Bustamah. Okay. So pelajar sekalian. So yang panjang itu, okay, macam contoh Fisher dia bagus. Dia boleh ambil yang banyak. Sekarang Daniel, cikgu minta Daniel. Daniel baca yang merahkan saja. Yang cikgu merahkan. Ayat yang cikgu highlightkan merah saja. Silakan Daniel. Yang pertama dia buat apa Daniel? Okay. Ya. Penguasaan undang-undang darurat ialah tahan individu yang disyaki terlibat dengan komunis. Okey, yang kedua? Dan itu kenakan hukuman berat. Okey, tiga? Ketatkan undang-undang senjata api. Okey, keempat? Geledah rumah, perintah okay. Berkurung, yeah. Kampung baru. Ya, yeah. Okey. Seterusnya? Harangkan PKM. Okey, dan yang terakhir? Tangkap pemimpin gerakan radikal. Ya, yeah. Baik. Itu saja. Baik, ya? So, faham tak pelajar sekalian? Itu antara bagaimana pelajar nak scanning, nak cari kata kunci yang mudah-mudah saja. So bagaimana satu tadi macam kan cikgu dah terangkan, cikgu bagi contoh yang awal tadi kan. Contoh jawapan sejarah analitikal dan holistik, inilah panduan dia. Okey, dah selesai satu. Baik, yang kedua pelajar sekalian. Menubuhkan force, pasukan force 136. Silakan pelajar sekalian. Right or left? Silakan. Silakan pelajar sekalian. Okey, usaha menangani ancaman komunis ialah menubuhkan force, okay, pasukan force 136, right or left? Silakan. Okay. Left, okay, left. Okay, ada left. Okay, baik pelajar sekalian. Okay, kenapa awak pilih left? Kenapa pilih left? Bagi alasan dia. Kenapa awak kata left? Kenapa bukan force 136 ialah bukan usaha menangani ancaman komunis? Okay, silakan. Okay, nak tengok. Okay, apakah alasan awak? Left. Okay, silakan. Sekarang awak dah bagi jawapan left. Betul left. Kenapa left? Alright. Okay, Fisher boleh bantu rakan-rakan? Kenapa left Fisher? Kerana dia ialah menubuhkan polis pasukan keselamatan, bukan pasukan Frost 136. Okay. Contoh saya pasukan keselamatan, kita ada Hong Kong Sarawak Rangers, Asari Police, Senoitraat. Alright. Kerana tak wujud Ismail Faizie kata kerana tak wujud dah bukan. Force 136 wujud. Tetapi dia wujud pada masa lain. Dia wujud masa lain. Okay. Left. Kenapa pelajar sekalian? Kenapa left? Force 136 wujud untuk menentang pendudukan Jepun. So kita belajar dari sini satu. Kan? Force 136 kata kuncinya Force 136 awak tengok kan filem Sarjan Hasan kan yang Piramli berlakon tu. Force 136 kan yang Piramli duduk dalam hutan tu kan okey membantu membantu okey force Piramli Sarjan Hasan itu pasukan dia itulah force 136 okey okey force 136 ialah menentang pendudukan Jepun ini ancaman komunis okey alright so jawapan yang betulnya apa dia polis hutan polis wanita okey senuai perang auxiliary police pasukan okey pasukan askar Melayu Home Guard okey Sarawak Rangers okey itu antara jawapan okey itu masa Jepun no ni ya moni okey baik okey so ini pelajar sekalian okey tadi pun cikgu dah terangkan pasukan askar Commonwealth ni cikgu ambil secara
secara ringkas-ringkas saja. Contoh pasukan khas ni, apa kerja mereka? Menyamar sebagai komunis untuk mendapatkan maklumat, kan? British ambil ramai cawangan khas orang Cina untuk menjejak anggota komunis hingga kubu ke kubu persembunyian mereka. Okay, ini sepatutnya special branch. Okay, special branch apa? Kemudian kita ada special constable. Special constable ni untuk ni contoh. Ini contoh pasukan special constable yang menyemak tentang kad pengenalan, kad dia masuk ke bas, cek kad pengenalan untuk menghalang, okey, kita untuk mengenal pasti siapakah komunis dan sebagainya. Okey, alright, dilatih dan dihantar, okey, di mana pasukan special constable ni dihantar ke ladang dan di kawasan lombong-lombong. Baik, kemudian kita ada pasukan polis hutan ataupun dikenali sebagai flying squad. Okey, di mana mereka buru komunis, buat rondaan di pinggir hutan, okey, bawa bekalan makanan kepada pasukan yang bertugas dalam hutan. Okey, ini antara peranan mereka peranan namapun polis hutan. Okey, baik. Kita tengok yang berikutnya, cikgu laju sikit ya. Ini contoh peranan polis wanita. Okey, contoh. Alright. Untuk susun pasukan polis wanita, baik, kita teruskan lagi. Sniper ataupun orang perang Okey, sniper dalam bahasa Semai dikenali sebagai orang perang. Baik, tugas dia untuk apa? Kesan tempat persembunyian di dalam hutan. Okey, mereka ni terdiri daripada orang asli suku Senoi, Semai dan Temuan. Okey, ataupun mereka juga dikenali sebagai the silent killer, the silent killer. Okey. Baik, kemudian kita ada auxiliary police yang tadi, yang soalan tadi kan, ada 17,000, apa peranan mereka mempertahankan bandar, okey, kampung daripada serangan komunis, okey, dan membantu polis menentang ancaman komunis. Baik, ini pasukan askar Melayu, pasukan askar Melayu, okey, peranan dia untuk membenteras okey, komunis, okey, membenteras ancaman komunis. Okey, ini alright, so kita ambil sikit lagi. Ini askar Commonwealth. Askar Commonwealth ni askar askar Commonwealth ni daripada mana? Daripada mana? Negara negara yang pernah dijajah oleh British. Ha, contohnya Australia, New Zealand, India, Afrika, Kenya, kan, mereka bawa untuk membantu tentera membantu tentera di tanah Melayu untuk menentang ancaman komunis pasukan. Okey. So dia ambil ringkas Sarawak Rangers yang terdiri daripada orang Iban Okey, mereka gunakan ni, selalu kita boleh guna agi hidup, agi ngelaban Dan mereka, kenapa mereka gunakan orang Iban? Sebab apa? Mereka mahir. Okey, mahir tentang selok belok hutan untuk menjejak persembunyian komunis. Okey. Baik, ini panjang sikitlah. Okey, dan kemudian kita ada home guard, okey, pasukan home guard, okey, bantu sekat pergerakan bekalan makanan dan ubatan daripada jatuh ke tangan komunis dan berjaya bantu amankan kampung dan lindungi pekerja lombong dari serangan komunis. Okey. Baik, dah habis itu. Itu saja panjang. Yang lain tu dah mudah-mudah saja Baik, pelajar sekalian. Soalan yang berikutnya, melancarkan operasi Smooth. Okey. Mereka juga dalam Commonwealth ke? Okey, silakan. Sebenarnya Amerika itu dijajah, dikuasai oleh British, Britain. Okey. Okey, boleh ya? Alright. Kiranya selepas kepulangan British, AMCJA telah dibubarkan ke? Okey, semasa, okey. Ismail, okey, dia kata, cikgu, kiranya selepas kepulangan British, ya, AMCJA telah dibubarkan, betul? Alright. Okey, cuba, okey, baik Left, kenapa left? Liu Ziking baru masuk. Okey, silakan, kenapa left? Silakan, pelajar sekalian. Okey, kenapa left? Kenapa betul jawapannya left? Kenapa left? Apa alasan awak kenapa awak kata left? Silakan, pelajar sekalian. Kenapa left? Kenapa melancarkan operasi Smooth left? Alright, ini gerakan anti Jepun. Okey, ini adalah operasi okey, operasi peninjauan unit khas Z Australia menentang Jepun di Sarawak Okey, ini adalah operasi operasi tentera Australia menentang Jepun di Sarawak. Itu sebab tu jawapannya salah. Okey, dia berkaitan dengan Jepun lagi Baik, soalan yang berikutnya, ini melancarkan rancangan BRICS. Tadi pun kita bincangkan tentang sedikit tentang rancangan BRICS Baik, ini contoh untuk kenapa buat rancangan BRICS? Untuk putuskan hubungan PKM dengan MINUAN. Apakah peranan MINUAN?
iaitu bekalkan bekalan makanan, ubat, senjata dengan PKM, dan mereka ni bergerak pada waktu malam kan, tanpa guna senjata. Okey. Di mana, bagaimana nak mengatasinya? Bina kampung baru yang dipagari, okey, kawat berduri dan diawasi oleh special constable, di mana kawasan tersebut disediakan bekalan air, okey, elektrik, sekolah dan kesihatan. Okey, so ini okey, ini pun tadi kita dah bincangkan. So cikgu rumuskan, cikgu permudahkan, dan okey, nampak kan yang panjang ini cikgu dah rumuskan dalam ini saja, pendek saja. Okey? Baik eh. Baik, pelajar sekalian. So kita teruskan melancarkan perang saraf. Okey, ini pun tadi pun kita dah bincangkan juga. Ya. Yeah? Right or left, silakan. Melancarkan perang saraf. Okey, silakan pelajar sekalian. Right, okey, right. Baik, contoh apakah tindakan daripada perang saraf? Okey, apakah tindakan daripada, apakah tindakan daripada perang saraf? Silakan pelajar sekalian. Okey, silakan. Apakah tindakan apa ataupun isi kandungan yang terkandung dalam perang saraf? Silakan. Okey, silakan. Alright, ini contoh ya. Contoh cukup mudah ni. Contohnya memenangi hati fikiran rakyat. Okey, untuk apa dibuat perang saraf? Okey, untuk memenangi hati dan fikiran rakyat, melawat sekolah, hospital, lombong, tawarkan eh. Tawarkan hadiah wang tunai, longgarkan syarat kerakyatan, memenangi kepercayaan orang asli. Okey, perkenalkan kawasan hitam dan putih, okey, untuk memajukan dan memajukan perkhidmatan penerangan untuk menyampaikan maklumat. Alright, terima kasih, menawarkan hadiah wang tunai, okey, memenangi hati fikiran rakyat. That's good. Nah, itu sebenarnya itu sebenarnya objektif aktiviti ini. Maksudnya cikgu bagi soalan, kemudian pelajar bagi jawapan dan pelajar mencari jawapannya. Apakah jawapannya? Itu fungsi aktiviti cikgu yang ni. Baik. Pelajar sekalian. So, cikgu tak nak cerita panjang yang ni ya. So, yang paling penting awak dapat yang tu pun cukup dah. Dapat yang tu pun dah cukup dah. Ya? Yeah? Baik. Okey, so okey, ada kawasan hitam, kawasan putih ya. Alright. Baik, soalan ni yang berikutnya. Okey, dah 947 ni. Baik, melaksanakan perintah berkurung eh. Melaksanakan perintah berkurung. Alright. Okey, Fisher. Right or left, Fisher? Right. Right. Boleh bagi sikit huraian, Fisher? Apakah tentang huraian kepada perintah berkurung? Silakan. Perintah berkurung itu larangan dari keluar rumah lah. Pasukan keselamatan akan memburu, supaya pasukan keselamatan dapat memburu komunis, dan itu dikenakan kepada penduduk yang tidak bekerjasama untuk memberantas komunis, yeah, seperti di Tanjung Maling. Ya, yeah, okey. Ini contoh ya. Apa maksud perintah berkurung? Larang keluar rumah kan. Kita macam PKP dulu kena perintah berkurung juga kan. Ha, larang keluar rumah. Sebab apa? Memudahkan pasukan keselamatan untuk memburu komunis dan dikenakan kepada penduduk yang tidak bekerjasama memeteras komunis, seperti yang berlaku di Tanjung Malay, Perak ya. Baik. Seterusnya pelajar sekalian. So ini cikgu tak nak cerita panjang ya. Okey, kita ambil yang mudah-mudah aja. Melancarkan operasi Barbarossa. Silakan pelajar sekalian. Melancarkan operasi Barbarossa. Right or left? Silakan. Melancarkan operasi Barbarossa. Left. Kenapa left? Mohan Batun, okey, silakan. Okey, silakan Mohan Batun. Okey, silakan. Betul jawapannya left. Okey, kenapa left? Daniel boleh bantu kawan-kawan Daniel? Kenapa jawapannya left? Kenapa Jerman? Okey. Serangan Jerman untuk menawan Rusia. Ya, yeah, okey. Kerana operasi Barbarossa adalah operasi terhadap untuk menawan Rusia. Okey, rancangan Hitler kan, serangan Jerman untuk menawan Rusia. Okey, that's good. Baik. Okey, itu dapatlah ilmu tadi kan. Dapatlah ilmu sikit tentang operasi Semut, Force 136, operasi Barbarossa contoh ya. Baik. Kelapan pada sekalian, mengadakan rundingan baling, mengadakan rundingan baling. Okey, silakan. Ni pun kita dah bincangkan tadi kan. Okey, cikgu bagi soalan kepada pelajar. Cikgu bagi terus soalan kepada pelajar. Okey, pelajar sekalian, bagi kat cikgu. Okey, jawapannya right. Betul. Okey, right. Okey, pelajar sekalian. Siapakah individu
yang mewakili PKM. Siapakah individu yang mewakili PKM semasa rundingan Baling yang diadakan di Sekolah Inggeris di Baling? Okey, silakan pelajar sekalian. Siapakah individu yang terlibat, yang mewakili PKM, yang mewakili PKM, semasa rundingan Baling? Contoh, Ching Ping, Chin Tin, lagi siapa? Ada seorang lagi ya. Chin Ping itu confirm dah lah kan. Chin Ping, Rashid Maidin ya. Rashid Maidin. Okey, terima kasih Rozana Jumali. Okey. Soalan cikgu yang kedua untuk soalan ini. Siapakah wakil Persekutuan Tanah Melayu? Okey. Atau siapakah wakil Kerajaan Persekutuan dalam rundingan tersebut? Siapakah wakil Kerajaan Persekutuan semasa rundingan Baling tersebut? Silakan. Okey, terima kasih. Tunku Abdul Rahman. Selain pada Tunku Abdul Rahman, ada siapa lagi? Selain pada Tunku Abdul Rahman, Fisher boleh bantu Fisher? Selain pada Tunku Abdul Rahman, siapa lagi? Tan Cheng Lock, David Marshall. Okey, Tan Cheng Lock dan David Marshall. Okey, soalan cikgu yang kedua. Apakah syarat yang diletakkan oleh kerajaan kepada PKM? Apakah syarat yang diletakkan oleh Tunku Abdul Rahman kepada PKM dalam rundingan tersebut? Silakan. Tunku Abdul Rahman minta PKM buat apa? Okey, silakan. Bubarkan PKM, letak senjata. Thank you. Okey. Baik, soalan cikgu yang berikutnya, dalam rundingan tersebut, apakah kehendak yang ditegaskan oleh PKM terhadap Kerajaan Persekutuan? Diminta apa? Contoh tadi awak dah bagi tahu kata Tunku Abdul Rahman suruh letakkan jawatan, bubarkan PKM, serah diri kan. Tetapi apa tindak balas? Apa respon? Apakah syarat yang dikenakan oleh PKM? Apakah syarat yang diletakkan oleh PKM untuk mereka bubarkan PKM, letakkan senjata dan serah diri? Okey, silakan. Apakah syarat yang diletakkan oleh Chin Ping? Dia kata apa? Okey, ataupun kita boleh masukkan kenapa mengesahkan PKM sebagai parti yang sah dan kita boleh buat juga soalan mengapakah rundingan tersebut gagal? Mengapakah rundingan Baling gagal? Gagal sebab apa? Komunis tak setuju untuk letak senjata. Dan Tunku Abdul Rahman tak nak itiraf PKM sebagai sebuah parti politik yang sah. Okey, selesai. Okay, itu saja sebenarnya kita nak bincang rundingan. Okey, Tunku Abdul Rahman. Rundingan gagal, tadi pun kita dah bincangkan. Okey, baik, selesai. So ini segala huraian dia lah, cikgu tak nak cerita panjang tak nak cerita panjang. Okey, baik. So kita ada sikit lagi soalan. Okey. Beri tawaran pengampunan Beri tawaran pengampunan. Okey, right or left? Okey, kita ada 7 minit lagi. Silakan pelajar sekalian, beri tawaran pengampunan. Okey. So ini right or left? Okey. Right. Okey, terima kasih Beri tawaran pengampunan. Okey, boleh sikit cerita sikit pelajar sekalian, bagaimanakah tawaran pengampunan itu bagaimanakah penawaran ni? Okey, apakah tawaran ni yang dibuat? Bagaimanakah ataupun tawaran tersebut disampaikan kepada komunis? Bagaimanakah tawaran pengampunan tu telah disampaikan kepada komunis supaya mereka serah diri, letak senjata? Apakah tindakan mereka? Oni kata guna poster. Thank you. Selain pada guna poster, mungkin Daniel boleh bantu rakan-rakan ni. Daniel, dibuat apa Daniel? Guna iklan dan wayang untuk pujuk komunis serah diri. Okey, selain daripada itu? Radio siarkan tawaran pengampunan. Radio siarkan tawaran pengampunan Liu Ziking kata melalui poster, siaran radio Okey, wayang kan? Okey, baik. That's good. Thank you. So, gunakan radio siarkan tawaran pengampunan, tampal poster, sebarkan risalah, guna iklan dan wayang untuk pujuk serah diri, letak senjata. Okey, baik. So, kita ada lagi 2 soalan Okey, so ni cikgu tak nak cerita.
Baik, pendaftaran okey, pendaftaran kebangsaan dan kad pengenalan. Sekarang dah cantik kad pengenalan kita kan. Pada awal-awal dulu kenapa dibuat kad pengenalan itu untuk mengenal identiti. Baik. Pelajar sekalian, soalan dia, kenapa buat kad pengenalan? Soalan dia, mengapa buat kad pengenalan? Silakan. Okey, boleh respon. Apakah jawapan awak? Kenapa perlu buat pendaftaran kebangsaan? Kenapa perlu buat kad pengenalan? Apakah kepentingan kad pengenalan? Di mana kad? Okey. Mungkin Fisher boleh bantu rakan-rakan? Pujuk, okey. Okey, Fisher boleh bantu rakan-rakan? Untuk mengawal pergerakan penduduk atau untuk membejakan orang awam dengan komunis. Okey, terima kasih Pak Zatul Ahmad. Membezakan orang awam dengan komunis, mengawal pergerakan kan. Kalau awak tengok dalam buku teks tu, dia masukkan dalam pas kan, masuk dalam pas, dia cek kat pengenalan kan, untuk membezakan kan, untuk mengawal pergerakan kan. Contoh macam kita kan, nak rentas daerah tak boleh kan, kena ada surat untuk mengawal kawalan pergerakan. Okey, baik. Baik, soalan yang kita yang terakhir ya. Soalan kita yang terakhir. Contoh-contoh gambar ya, kan dimasuk lembas, dibuat kad pengenalan Persekutuan Tanah Melayu pada ketika itu ya. Okey. Dan perlu dibawa ke mana-mana jua dia kata ya. Baik. Yang terakhir. Okey, soalan ni pun okey. Kempen Bulan Rakyat Melawan Penjahat. Okey, ni pun rakyatlah ya. Baik. So pelajar sekalian, bagaimanakah kempen ini dilaksanakan? Bagaimanakah kempen Bulan Rakyat Melawan Penjahat ini dilaksanakan? Okey, boleh cerita sikit. Bagaimanakah kempen Bulan Penjahat? Okey, Bulan Rakyat Melawan Penjahat dilaksanakan. Silakan pelajar sekalian. Okey, silakan. Apa jawapan dia? Kanan. Okay, right, oleh dikatakan kanan. Okay, golongan buat perarakan. Okay, golongan profesional. Okay, selain daripada itu. Okay, mencecah 400K sukarelawan. Okay, baik, that is good, Ismail. Didaftarkan sebagai, didaftarkan oleh pelbagai kaum, ya. Okay, selain daripada itu. Okay, Fisher last. Cikgu minta. Daniel, boleh respon sikit Daniel? Apa jawapannya Daniel? Masyarakat membela kaum sekerela menentang komunis. Okay. Berjaya eratkan hubungan antara kaum. Okay, so baik. So, Liu Ziking kata galakkan interaksi hubungan antara kaum perpaduan untuk menentang komunis. Ya. Masyarakat membela kaum sukarela menentang komunis. Berjaya eratkan hubungan. Okay. Hubungan antara kaum. Okey, habis. Baik. So, kita buat sedikit rumusan. Okey. Fisher, buat rumusan sedikit, Fisher. Apakah yang awak belajar? Mungkin Fisher boleh huraikan kembali. Sembilan usaha kerajaan dalam menangani ancaman komunis. Mungkin pelajar-pelajar yang berada di ruangan live chat boleh senaraikan kembali. Boleh senaraikan kembali sembilan. Ya. Sembilan. Usaha kerajaan, fakta utama saja untuk menangani ancaman komunis. Okey, silakan Fisher. Membebaskan undang-undang darurat, membebaskan pasukan keselamatan, kita ada rancangan BRICS, kita ada pendaftaran kad pengenalan, kita ada pengampunan, tawaran pengampunan, kempen Bulan Rakyat Melawan Penjahat. Kita ada perintah berkurun, perang saraf, dan terakhir runtingan paling. Ya, okey. Baik. So, terima kasih ya pelajar-pelajar yang respon pada malam ini. Ismail, Aurel, Madadira, okey. Divya, Alia Masyara, ya. Dipa, okey. Atira, okey. Liu Ziking, pemenang kita semalam, penguatkuasakan undang-undang darurat pemerkasaan pasukan keselamatan, pendaftaran pendaftaran kebangsaan kad pengenalan, so awak kuasa itu pun dah cukup dah, sebab tajuk dia panjang, besar, panjang kan, sampai 9 muka surat. Sekurang-kurangnya pelajar dapat dah gambaran itu, so nak mudah pelajar sekalian, macam mana kita nak kuasai, senaraikan 9 itu baru kita bagi point, huraian-huraian di situ, baik. InsyaAllah pelajar sekalian, kelas kita akan bersambung pada minggu depan, pada hari Isnin. Okey, untuk tajuk yang terakhir untuk
kita punya tingkatan, okey, bab 7 bab 7 minggu depan hari Isnin yang terakhir. So yang hari Selasa pun kita akan tamatkan untuk bab 6 ini untuk ulang kaji ya. So terima kasih banyak-banyak pelajar sekalian sepanjang minggu ini kelas bersama dengan cikgu. Cikgu doakan ya semua pelajar dalam keadaan sihat sejahtera, dipundahkan urusan, diberikan kesihatan yang baik ya. Dan okey, jaga diri, selamat hujung minggu ya. Jaga diri, jaga kesihatan. Okey, sekian saja untuk pertemuan kita pada malam ini. Jangan lupa sebelum kita habis tu subscribe, like dan share ya. Baik, insyaAllah semoga ianya bermanfaat untuk awak. Okey, dan pemenang pada malam ini pemenang pada malam ini ialah Ismail Faizil. Okey, pemenang kita pada malam ini adalah Ismail Faizil. Okey, Ismail Faizil, mohon telegram cikgu ya. Mohon telegram cikgu untuk cikgu hantar hadiah kepada awak. Okey, pemenang kita. So nak pelajar lain boleh tunggu hadiahnya pada minggu depan pula. Okey, setiap minggu kita ada orang yang berbeza-beza untuk menang. Itu saja untuk ini. InsyaAllah kita akan jumpa lagi pada minggu hadapan. Okey, baik. Itu saja. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismail Faizil, mohon telegram saya ataupun WhatsApp saya. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.